Okey, okay. Hari ni kita buat roti sardin viral. Ambil satu tin sardin, lenyekkan, kemudian campur dengan 3 biji telur. Lepas tu satukan dengan daun sup, cili padi dan sedikit bawang. Kita kacau-kacau rata. Lepas tu roti kita potong ikut suka. Ha, tapi cantiklah. Lepas tu celup dalam bahan tadi. Ha, macam tu. Lepas tu kita goreng. Tada! Siap! Selamat mencuba!